Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian pada hari ini, hari yang ke-25 daripada bulan Rabiul Awal. Menyambung ini kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari yang bahagia ini, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat, dan Allah memberikan kepada kita keimanan dan ketakwaan dan keyakinan dan husnul khitam, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah taala pada hari ini kita akan masuk kepada hadis yang pertama dalam bab yang baru, iaitu bab berkenaan dengan solat ini gerhana. Dan sebelum ini kita dah habis membicarakan bab berkenaan dengan solat kedua hari raya, yang mana kita lihat ini penulis pada akhir bab ini yang lepas, beliau menukilkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan ini dengan hikmah daripada kedua hari raya, dan begitu juga berkenaan ini dengan melakukan takbir, iaitu takbir 7 kali pada rakaat ini yang pertama dan 5 kali pada rakaat yang kedua. Maka ini semua daripada sunnah Nabi SAW yang biasanya kita mengamalkannya sampai ke hari ini. Jadi sekarang insya-Allah taala, tanpa kita buang masa, kita akan masuk pada apa yang disebutkan oleh penulis, babu salatil kusuf. Penulis ini mengatakan bab ini salat kusuf. Maka kita ada lafaz kusuf dan khusuf. Satu ini dengan kaf, satu dengan kha. Maka kebiasaannya bila kita menggunakan kaf, kusuf, yang dimaksudkan adalah gerhana matahari. Dan kalau kita menggunakan dengan kha, iaitu khusuf, yang dimaksudkan adalah gerhana bulan. Tetapi kadang-kala kaum Arab ini mereka menggunakan perkataan kusuf untuk membawa makna khusuf, dan mereka juga menggunakan khusuf untuk membawa makna kusuf. Jadi apabila mereka mengatakan al-khusufan, dua jenis khusuf, yang dimaksudkan adalah gerhana matahari dan gerhana bulan. Dan begitu juga kalau mereka mengatakan kusufani, yang dimaksudkan juga adalah gerhana matahari dan gerhana bulan. Maka perkataan kusuf dan khusuf secara ringkas digunakan oleh kaum Arab, yakni untuk membawa makna matahari dan bulan, gerhana matahari dan bulan. Tetapi kebiasaannya, penggunaannya adalah kusuf adalah untuk gerhana matahari dan khusuf adalah untuk gerhana bulan. Dan gerhana matahari ini dia berlaku yakni pada waktu siang, manakala gerhana bulan ini berlaku ini pada waktu malam. Dan kebiasaannya gerhana matahari ini dia berlaku pada akhir bulan dalam kalender Hijri, manakala gerhana bulan kebiasaannya dia berlaku pada pertengahan ini bulan, disebabkan pada pertengahan bulan menjadi bulan yang purnama. Maka kebiasaannya apabila berlaku gerhana, ia berlaku ini pada waktu ini sedemikian. Jadi insya-Allah taala kita akan masuk ini kepada hadis yang pertama di dalam bab. Maka kita akan kembali ini kepada kitab kita. Maka penulis ini mengatakan di sini babu salatil kusuf. Maka beliau menukilkan hadis ini yang pertama, Anil Mughirah bin Syu'bah. Anil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu qala in kasafatish syamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini kita lihat ada perkataan inkasafat. Jadi perkataan inkasafat ini asal ini daripada perkataan kusuf. Jadi kita lihat di situ ada kaf. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni menifatkan gerhana matahari. Yakni sahabat ini mengatakan in kasafatish syams, yakni menunjukkan bahawasanya kusuf yang dimaksudkan adalah gerhana matahari. Maka Mughirah bin Syu'bah ini radhiyallahu anhu ini beliau mengatakan matahari itu berlaku ini gerhana ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
pada zaman pada ketika hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam, yauma mata Ibrahim, pada hari yang mana Ibrahim yakni meninggal dunia. Siapakah yang dimaksudkan dengan Ibrahim? Yang dimaksudkan oleh Ibrahim adalah anak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak lelaki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana ibunya adalah seorang wanita namanya Maria Al-Qibtiyah. Jadi ada kisah ini di sebalik ini, yang mana Nabi SAW selepas perjanjian ini Hudaybiyah, maka beliau menghantar surat-surat ini kepada raja-raja dunia. Dan salah satu daripada surat beliau menghantarkan kepada Raja Mesir pada ketika itu, yang Raja Mesir ini dikenali sebagai Al-Maqawqis. Maka Nabi SAW menghantarkan surat untuk mengajak beliau ini untuk masuk ke dalam agama Islam. Dan Raja Maqawqis ini dia tidak memberikan jawapan sama ada dia mahu masuk ataupun tidak mahu masuk, akan tetapi beliau memberikan hadiah sebaliknya. Maka beliau memberikan seekor keldai yang dinamakan sebagai Duldul, dan selepas itu beliau memberikan 2 hamba sahaya perempuan kepada Nabi SAW sebagai hadiah. Maka salah seorang daripadanya adalah Maria Al-Qibtiyah yang menjadi isteri Nabi SAW selepas itu. Dan yang kedua adalah Shirin. Maka Shirin Nabi SAW memberikan kepada sahabatnya yang bernama Hassan bin Thabit radhiyallahu an. Maka Nabi SAW berkahwin dengan Maria Al-Qibtiyah dan beliau mendapat seorang anak lelaki. Dan anak itu dinamakan sebagai Ibrahim, dan Nabi SAW menamakannya Ibrahim sebagai peringatan yang dibagi Nabi Ibrahim AS, yang mana beliau mengatakan itu adalah nama bapaku, yakni nama Ibrahim AS. Maka diberikan nama Ibrahim kepada anak tersebut. Maka Nabi kita SAW ke semua anaknya daripada Khadijah kecuali Ibrahim. Jadi seperti kita lihat Khadijah, kita ada 4 perempuan, Zainab dan Ruqayyah dan Ummu Kulsum dan Fatimah. Ini adalah anak-anak perempuan Nabi SAW. Selepas itu kita ada Qasim dan Abdullah, dan kita ada Ibrahim. Maka Ibrahim saja yang merupakan anak daripada Maria Al-Qibtiyah. Dan Ibrahim meninggal dunia selepas 18 bulan. Selepas lahir 18 bulan, maka Ibrahim meninggal dunia. Maka Mughirah bin Syu'bah beliau menukilkan kisah ini berkenaan dengan kematian Ibrahim. Jadi apabila Ibrahim meninggal dunia, maka beliau mengatakan in kasafatish syamsu li mauti Ibrahim faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berlaku gerhana matahari apabila wafatnya Ibrahim. Maka apabila gerhana ini berlaku, maka ada sebahagian orang yang mengatakan gerhana ini disebabkan dengan kematian Ibrahim. Sebab kaum Arab jahiliyah pada zaman dahulu, mereka beriman ataupun percaya kalau sekiranya berlaku gerhana, sama ada gerhana matahari ataupun gerhana bulan, sama ada telah meninggal seorang yang hebat ataupun telah lahir seorang yang hebat. Telah meninggal seorang yang hebat ataupun telah melahir seorang yang hebat. Dan kebetulan hari itu meninggal pula Ibrahim radhiyallahu an. Maka mereka mengatakan gerhana matahari itu berlaku disebabkan wafatnya Ibrahim. Maka Nabi SAW mengajarkan kepada kita bahwasanya gerhana itu tidaklah berlaku disebabkan kematian seseorang itu ataupun kehidupannya, tetapi dia adalah daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau mengatakan dalam perkataan yang masyhur seperti mana diriwayatkan di sini, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innasyamsa wal qamara ayatan min ayatillah, sesungguhnya matahari dan bulan adalah 2 tanda daripada tanda-tanda yang kebesaran Allah Subhanahu wa taala, la yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, dan dia tidak berlaku gerhana, sama ada gerhana matahari ataupun gerhana bulan, disebabkan dengan kematian seseorang ataupun disebabkan kehidupannya, yakni kelahiran seseorang yang hebat. Fa idza ra'aitumuhuma, apabila kamu melihat gerhana berlaku, sama ada gerhana matahari ataupun gerhana bulan, fad'ullaha wa sallu, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan laksanakanlah salat hatta tankashif,
sehinggalah gerhana itu hilang. Muttafaqun alaih, dan hadis ini merupakan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Wa fi riwayatin lil Bukhari, dan riwayat ini dalam Sahih Bukhari, lafaz agak sedikit berbeza, iaitu Nabi SAW mengatakan hatta tanjaliya, sehingga berlaku injila. Yani injila apabila habis berlakunya gerhana, yang mana keadaan yakni kembali yakni terang yakni seperti biasa. Jadi ini adalah hadis yang pertama yang dinukilkan oleh Al-Hafiz Ibn Hajar radhiyallahu an dalam bab salatul kusuf. Maka sekarang ini kita akan lihat beberapa hikmah yang di sebalik pengajaran ini daripada hadis ini. Perkara yang pertama kita lihat, Nabi SAW mengajarkan kepada kita supaya kita tidak beriman kepada benda-benda yang tidak betul. Sangkaan kaum Arab ini jahiliyah, apabila berlaku gerhana matahari ataupun gerhana bulan, mereka mengatakan itu disebabkan dengan sesuatu perkara yang berlaku, iaitu dengan lahirnya seorang yang hebat atau meninggalnya seorang yang hebat. Maka ternyata perkara ini adalah khurafat, yakni benda yang tidak benar, yang bercanggah dengan kepercayaan kita dalam Islam. Maka Nabi SAW mengambil kesempatan ini untuk menerangkan kepada sahabat-sahabatnya dan kepada umat Islam akan kebatilan kepercayaan ini, dan ini adalah kepercayaan yakni kaum Arab jahiliyah. Akan tetapi Nabi SAW dia menerangkan yakni kepada kita apa sebabnya, kenapa yakni berlaku yakni gerhana, kenapa berlaku gerhana matahari, apa yakni hikmah ini di sebalik yakni gerhana bulan. Maka beliau mengatakan itu adalah daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala dia menciptakan matahari, dia yang menciptakan bulan. Jadi betapa besarnya Allah Subhanahu Wa Taala, betapa hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menciptakan kedua makhluk ini yang luar biasa ini. Kita lihat ini kepada matahari yang begitu besar sekali, yang begitu jauh sekali daripada bumi, sedangkan kita mendapatkan manfaat daripada cahayanya. Dan panasnya ini matahari walaupun ini jauh daripada bumi, dan kekuatan ini matahari itu dan energi yang ada pada matahari, itu adalah perkara yang sangat luar biasa. Dan manusia tidak ada kuasa atas matahari, tidak boleh melakukan apa-apa yakni untuk melakukan yakni ke atas ini matahari, sama ada yakni untuk menggerakkannya ataupun yakni menyebabkan ia berlaku gerhana. Disebabkan manusia ini lemah, dia tidak dapat menguasai matahari, dia tidak dapat menguasai hatta bumi yang kita pijak. Dan begitu juga dengan bulan, manusia tidak dapat melakukan apa-apa ini terhadap bulan. Dan matahari ini pada tiap-tiap masa dan keadaan mengeluarkan kepanasan, memberikan ini manfaat ini kepada tumbuh-tumbuhan. Begitu juga ini dengan bulan, menjadi sebab ini kita dapat mengira masa dan juga ini bulan dan juga tahun. Maka ini semua adalah daripada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah yang ini mengajarkan kepada kita akan kepentingan untuk kita merenungkan kebesarannya. Itu sebab ini dalam Al-Quranul Karim Allah mengatakan la tasjudu lisyamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahun. Janganlah kamu sujud dan sembah kepada matahari dan bulan, tetapi sembahlah kepada Allah yang menciptakan matahari dan bulan. Lihat ini kepada kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dalam matahari dan bulan, bagaimana Allah menciptakannya, bagaimana Allah menjaganya, bagaimana Allah memberikan manfaat kepada kita melaluinya, yang mana kita tidak ada kuasa ini terhadap ciptaan Allah yang besar. Maka berlakunya gerhana adalah daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu yang Nabi SAW mengatakan inna syamsa wal qamara ayatani. Matahari dan bulan adalah ayatani. Perkataan ayah, dia boleh membawa makna ayat yang dibaca, dan juga dia boleh membawa makna tanda. Jadi ayat ini dalam Al-Quran dia boleh membawa makna ayat bacaan ataupun ayat renungan. Yakni seperti mana kita lihat misalan dalam Al-Quran Allah mengatakan la ayatin liulil albab. Yakni dalam ciptaan langit dan bumi adalah tanda kebesaran Allah bagi ulil albab. Yakni dia adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga dalam Al-Quran ini perkataan ayah, yakni membawa makna yakni ayat yang dibaca. Seperti mana kita ada banyak sekali ayat-ayat dalam Al-Quranul Karim yang mana Allah mengatakan ayatun bayyinatun, yakni ayat-ayat yang menerangkan, yakni yang dimaksudkan adalah ayat-ayat Al-Quranul Karim.
Dan matahari dan bulan adalah daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. La yankasifani limauti ahadin. Dia tidak berlaku gerhana disebabkan dengan kematian yakni seorang. Dan ini kuasa Allah Subhanahu wa taala, takdir Allah. Kebetulan anak Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia pada hari berlakunya gerhana. Ada hikmahnya supaya Allah yakni mengajarkan kepada kita akan hukum kepercayaan yakni yang batil ini, yang mengatakan berlakunya gerhana disebabkan dengan kematian ataupun kehidupan seseorang. Maka berlaku kematian yakni kepada Ibrahim, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam lantas yakni menerangkan kepada kita akan perkara ini. Dan ini juga mengajarkan kepada kita kepentingan yakni untuk kita mengajarkan yakni kepercayaan-kepercayaan yakni yang benar dalam Islam, dan untuk kita juga menerangkan yakni kepada orang lain akan kepercayaan-kepercayaan yang batil. Kalau sekiranya di luar sana misalan ada kepercayaan-kepercayaan yang bercanggah ini dengan Islam, maka diwajibkan kita menerangkan yakni kepada masyarakat supaya mereka tidak terjebak dalam kesesatan. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita untuk percaya dengan benda-benda yakni yang batil daripada kita mengatakan adat-adat jahiliah sebagai misal. Maka kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita ini untuk kita melakukan tiarah. Yakni tiarah ini pada zaman dahulu mereka ambil burung. Kalau dia nak keluar musafir, dia ambil burung, dan selepas itu dia lepaskan burungnya. Kalau burungnya pergi di sebelah kanan, maksudnya perjalanannya adalah perjalanan yang baik. Tapi kalau burungnya pergi sebelah kiri, maka lebih baik dia jangan keluar. Jadi ini adalah kepercayaan yang batil. Kepercayaan yang batil. Mereka menggunakan burung. Dan begitu juga mereka menggunakan benda-benda yang lain seperti tukang telik dan sebagainya. Maka ini semua adalah perkara yang diharamkan di dalam Islam. Maka kita dalam Islam diajarkan bila kita nak melakukan sesuatu, kita melakukan dengan salat istikharah, dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita melakukan benda-benda khurafat ini seperti campak burung ataupun kita mengatakan pergi kepada tukang telik misalan untuk mengetahui nasib kita dan sebagainya. Maka ini semua adalah benda-benda yang diharamkan di dalam Islam. Jadi Islam ini mengajarkan kepada kita akan kepentingan untuk kita memahami kepercayaan-kepercayaan dan akidah kita semua yang ini diasaskan ini dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan selepas itu, fa idza ra'aitumuhuma, apabila kamu melihat berlakunya gerhana matahari dan gerhana bulan, fad'ullaha wa sallu, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni Nabi mengajarkan kepada kita kepentingan untuk kita mengambilkan kesempatan untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah masa-masanya kita berdoa yakni kepada Allah supaya Allah menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala musibah, dan Allah memberikan kepada kita segala kebaikan dan membukakan bagi kita pintu ketakwaan yang kepadanya. Ini adalah kesempatan yang Allah memberikan kepada kita apabila berlakunya gerhana matahari dan bulan. Maka Nabi SAW mengajarkan kepada kita apa yang sepatutnya kita melakukan apabila berlaku gerhana matahari dan bulan. Dan juga Nabi SAW menunjukkan kepada kita solat gerhana. Maka kita ada solat gerhana matahari dan kita ada solat ini gerhana bulan, seperti mana biasa yang ini kita melakukan dengan kita melakukan 2 rakaat dengan 4 rukuk bagi gerhana matahari dan juga bagi gerhana bulan. Dan masa kita boleh melakukan gerhana ini hatta tankashifa, seperti mana Nabi SAW mengatakan, selagi mana berlaku gerhana, selagi itu boleh kita melakukan solat gerhana walaupun ia berlaku pada waktu haram. Yakni seperti selepas solat asar misalan, gerhana matahari berlaku selepas solat asar. Dibolehkan dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Berbeza dalam mazhab Imam Abu Hanifah, mereka tidak membenarkan melakukan solat gerhana. Tetapi kita dalam mazhab Syafi'i, kita membezakan tentang sebab yang datang kemudian dan sebab yang datang selepas. Maka sebab yang datang kemudian seperti berlakunya gerhana dan sebagainya, dibolehkan kita melakukan solat walaupun kita berada pada waktu haram. Dan hadis ini adalah hadis yang sahih seperti mana al-Imam Ibn Hajar mengatakan hadis muttafaqun alaih. Maksudnya hadis ini yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari dan juga Imam Muslim, dan lafaz dalam Sahih Bukhari mengatakan hatta tanjaliya, yakni doa dan salat boleh dilakukan sehingga berlaku injila. Dan ini biasa dalam kitab-kitab fikih kita mendapat istilah ini. Ulama kita mengatakan dibolehkan kita melakukan solat gerhana matahari ataupun solat gerhana bulan
sehingga berlakunya injila. Apakah yang dimaksudkan dengan injila? Maksudnya apabila gerhana itu hilang. Apabila gerhana itu hilang. Jadi biasanya kita lihat ni gerhana ini seolah-olah matahari itu tertutup ataupun bulan itu tertutup. Jadi apabila ketutupan yang ni bagi matahari ataupun bulan itu hilang 100%, ini istilahnya adalah al-injila. Ini yang Nabi SAW mengatakan seperti mana dalam riwayat Bukhari, Nabi mengatakan hatta tanjaliya, sehinggalah berlaku al-injila. Maka itu sebab kita mengatakan selagi mana berlaku gerhana, dibolehkan kita melakukan solat gerhana pada bila-bila waktu. Dibolehkan. Kadang-kadang gerhana itu berlaku 2 jam. Kadang-kadang gerhana itu berlaku 1 jam. Zaman sekarang yang ini mudah, kita dah tahu dah dahulu. Orang mengatakan misalnya ni daripada pukul 5 sampai 6.30 berlaku gerhana. Jadi kita boleh melakukan salat dan berdoa pada bila-bila masa pada waktu tersebut. Jadi insya-Allah taala ini merupakan hadis yang pertama dalam bab hadis yang Mughirah bin Syu'bah yang menerangkan tentang hikmah yang kita melakukan salat gerhana. InsyaAllah pada minggu yang akan datang kita akan masuk kepada hadis yang seterusnya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.